Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh dan selamat petang juga uh, selamat menyambut hari kemerdekaan yang ke-64 buat Malaysia pada hari ini. Baik. Insya-Allah pada hari ini kita nak uh, bersama dengan seorang YouTuber yang sangat terkenal saya saya kira di di, di YouTube dengan uh, puluhan ribu subscribernya hampir pun kan? betul nak nak sampai 100,000 dah hari ini. Alhamdulillah dah dekat dah. Alhamdulillah. <laughs> uh, Okey baik kita bersama dengan uh, tuan adi hidayat ataupun nama youtube-nya pendakwah teknologi. Biasa kita tengok dekat channel tuan uh, Adil ni banyaklah info-info yang bermanfaat mengenai uh, teknologi, mengenai internet hmm. yang terbaru ni yang saya baru tengok ni uh, ada 10 gigabyte internet. So saya kira wish dah dah teknologi kita pun dah dah mencapai ke tahap uh, paling laju saya kira ni. Biasa Betul. dulu zaman-zaman dulu uh, 5 apa 5 Mbps, 1 Mbps hmm. sekarang dah sampai 100, 10 Baik, uh, yelah bila kita cakap mengenai teknologi ni kita <tuh> semua tahu uh, Kita berada di zaman yang semua orang memerlukan uh, rangkaian internet Lagi-lagi uh, sekolah ataupun anak-anak kita tak dapat untuk hadir ke sekolah ialah PDPR Dan uh, uh, bila kita boleh kata 90% uh, bekerja ataupun uh, apa kita lakukan hari-hari ni Melibatkan internet, mesti <tuh> ada masalah teknikal macam line slow Macam sebelum kita nak mula tadi pun Puan, ada, tuan ada <tuh> masalah sikit tuan Ah, ha, ya yeah, betul so, betul. Kita, pun betul. kena juga. Ah, ha, kita yang kita yang menguruskan pun kita kena juga ada melalui masalah-masalah teknikal ni. Baik hari ni uh, mungkin uh, sebagai permulaannya uh, tuan boleh kongsikan dahulu uh, serba sedikit latar belakang tuan sebelum ni lah. Penonton kita ni nak kenal dengan dengan siapa mereka bersama pada petang ini. Saya mungkin saya kenal, saya, saya follow uh, YouTube tuan. Mungkin penonton-penonton uh, kita hari ni nak nak kenal dengan lebih dekat lagi siapa Tuan Adi uh, Hidayat Silakan Tuan Terima kasih okay. Assalamualaikum Warahmatullahi Wabarakatuh Selamat Merdeka Waalaikumsalam uh, Kita kita dah 2 tahun lah PKP lah, Menyambut Merdeka dalam PKP yeah. So diharap Merdeka yeah. kali ni Merdeka betul lah <laughs> uh, Lepas tu sambil-sambil tu Saya nak ucapkan terima kasih jugalah Sebab sudi panggil untuk kita nak sembang bertemu waran ni kan Saya harap insyaAllah dapat memberikan sesuatu kan Okay so berbalik kepada soalan tadi lah Sebenarnya kalau Kalau saya cakap ikut YouTube yang tadi Yang Tuan cakap kan Sebenarnya bila saya gunakan nama YouTube Pendawah teknologi itu saya baru perasan satu benda. Masa mula-mula dulu saya buat YouTube tu dia sama-sama kawan-kawan dalam Facebook. Sebab asalnya hmm. ceritanya saya dulu suka menulis. Jadi saya tulis benda, oh. tulis komen-komen, tulis panjang ni. Lalah orang kata-kata, kata, bang panjang sangat tulis kami tak larat nak baca. Buat video boleh. <laughs> dia murlah daripada situ. Ha, lepas tu nama tu yang tiba-tiba pakai nama pendakwah teknologi saja seronok sebab waktu dulu duk tengok dia kata pasal isu apa ni pendakwah pencetus ummah dan kata, dia kata ok Aha. kita cakap pasal agama saya kata boleh juga hmm. kalau kita nak cakap pasal teknologi kan ha, tu lah datang pendakwah teknologi lepas tu saya perasan ramai yang tak kenal nama saya tu siapa soalan duk tanya siapa tu ni nama betul apa kan tu saya dah fikir nak beritahu ke tak beritahu berita. <laughs> ha, okay. Tapi sambil itu saya perkenalkanlah diri kan. Okay. Nama saya adalah Adil Hidayat. Adil Hidayat bin Rusli lah. Biasanya orang panggil Adil. Okey, jadi kalau nak ikutkan saya ni sebenarnya dalam bidang IT dan teknologi lah. Okey, saya ada syarikat yang memang buat, bekerja dalam, dalam dalam rangkaian yang mana kalau nak ikutkan rangkaian tu kita banyak buat kerja dengan kementerian, dengan agensi macam contohnya mm. macam Kementerian Komunikasi. Lepas tu kita buat kerja-kerja dengan pihak telekomunikasi macam Telekom, Maxis dan sebagainya. Jadi semua melibatkan rangkaian lah dan terlibat juga daripada segi aplikasi yang untuk macam contohnya kita nak pakai untuk kerajaan dan sebagainya. Jadi benda-benda macam tu jadi selain daripada tu juga haa, saya pun macam banyak terlibat daripada segi nak buat training jadi training ni dia lebih kepada contohnya bila ada, ada satu teknologi baru tu dari pihak kerajaan akan minta datang untuk sebagai consultant dan kita akan terang lah macam mana nak pakai dan sebagainya jadi sebelum PKP ni memang selalulah dah buat benda training tu duk pusing satu Malaysia apa kan jadi bila time-time PKP tu stop jadi kita pun rasa macam puasa ni kalau mengajar best juga tu yang start YouTube tu oh. <laughs> situ oh. lah si mula dia so, so, itulah YouTube tu pula menjadi tu lah Ah, oh, itulah Alhamdulillah jadi... tapi saya boleh cerita lah masa start-start dulu ada 10 orang ya subscribe kawan-kawan yang naik 100 tu tunggu. tapi yang, Itu, orang tak nampak orang, orang tak nampak yang 10 subscribe tu orang dah tengok sekarang dah 99,000 sekarang Ah, oh, itulah saya pun tengok tu semula saya ingat kata sempat mereka dapatlah lah satu ribu tak sempat lepas mereka lah insyaAllah insyaAllah insya, Allah. insya, Allah, <laughs> insya sempat insyaAllah mungkin dapat tu oh. insyaAllah okay, insya. live, live ni pun saya saya boleh ajak lah tuan-tuan perempuan yang yang bersama dengan live kita petang ni jom kita uh, subscribe channel uh, pendakwah teknologi sebab saya pun boleh boleh kata bila saya nak dapatkan maklumat kalau nak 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 beli apa-apa pun saya refer dulu uh, channel tuan Nadim. Terima kasih banyak-banyak Allah. Tapi kalau kalau boleh hmm. sini background tu semua memang setup ataupun background. Ini memang komputer betul. Ha <laughs> ah, sebab bila nampak blue nak kan saya tak sebab saya pakai ni saya dia punya lens tu so saya sengaja blurkan belakang tu sebab hmm. nak bagi nak sajalah. So ni orang kata apa inspired daripada tengok YouTube-YouTube orang dekat luar negara lah macam dekat US orang kadang hmm. hmm. tengok dia buat kata teringinlah kan? so, cubalah pelan-pelan. Ini pun dah berapa ratus kali buat baru jadi. ha. Tapi tapi kalau kalau boleh tuan ada pecah rahsia lah. Berapa kos untuk set tak bilik macam macam tuan ada buat dalam channel ni. Okey, kalau sebenarnya benda ni saya dah pakai lama. Okey, sebenarnya Monitor yang panjang ni dulu Saya banyak dua buah kerja Sebab saya ni banyak tulis report ha, Saya banyak dokumen So, dokumen tu panjang lebar So, memang asal eh, Monitor uh. macam tu lah. Okay, kalau nak kata Benda ni adakah dibuat Untuk YouTube Dah juga Okay, tapi saya just cerita Secara umum lah Kalau kos belakang monitor ni dulu Tak silap saya Dalam 4000 lebih lah Macam tu yang 49 inci uh -huh. ha, tu. So, selain daripada tu ha, Yang ni dah lama betul saya guna dekat office pun bawa balik ke rumah lah office pun tak pakai benda-benda <laughs> macam tu je paling kuat pun sekarang yang ada adalah kamera sahaja sebab dulu saya mula pakai iPhone lepas tu dia dah sampai satu tahap tak sesuai dan kita tukar kamera je lah nah itu dah betul Lalu lampu lah sikit sebanyak benda-benda yang tengok, sikit bila tengok desktop apa dia lebar tu bila buat video tu sonok je daripada hujung ke hujung dia tengok betul lepas okay, dia, maik, buat kita. macam ni nak sikit lah <laughs> Ah ha, tu dia dia apa untuk kalau main kalau main game pun seronok tu sebab dikelilingi kan. Betul. Bagi <laughs> okay, baik tuan kita kita Boleh. nak kita nak masuk ke ialah tajuk yang kita nak bincangkan hari ni teknologi maklumat dalam rangka hmm. internet ni tapi sebelum tu tuan saya nak minta uh, penonton kita untuk like dan share dulu live kita pada petang merdeka ni uh, semoga apa yang tuan uh, Adil Zai akan kongsikan pada petang ini dapat uh, memberi manfaat kepada semua tuan kalau tuan nak tahu penonton kita ni dia hmm. sangat suka uh, sebab TV asofa kita kita siarkan juga ceramah tapi hmm. di selain ceramah agama kita juga bagi apa info-info yang bermanfaat macam ni dan penonton kita pun kalau kita ada slot-slot yang uh, selain agama mereka sangat suka mereka kata terima kasih sebab yalah sebab sajikan kita dengan info-info yang yalah biasa kalau nak pergi hmm. kelas Mungkin ada kena berbayar ada kena oh. ada charge kan tapi kita bagi percuma untuk lagi lagi kita bawa youtuber yang Tiba-tiba yang kira hebatlah ni, berkongsikan ilmu dengan tuan-tuan perempuan pada petang ni, baik? Mungkin uh, sebagai permulaan, uh, tuan boleh uh, berikan sedikit uh, pengenalan berkaitan dengan uh, teknologi maklumat uh, yang apa? Uh, teknologi maklumat ataupun produk-produk internet yang ditawarkan ketika ni Adakah uh, bagus ataupun uh, tak bagus? Itu macam mana tuan? Okey, kalau saya tengoklah berdasarkan soalan tu tadi kan bila kita bercakap tentang teknologi maklumat ni ataupun IT lah biasa kita refer kan. Dia sebenarnya asas benda tu tu adalah benda-benda untuk kita nak menyimpan data, nak menerima data ataupun nak menghantar data. So dia tiga benda yang umum macam tu. So benda ni sebenarnya sebelum daripada kewujudan internet pun dah ada tapi bila kita dah ke depan dan kita pakai konsep yang sama dan bila sampai ke zaman internet ni maka tu yang kita nampak kegunaan IT dan internet dan teknologi yang berkaitan. Jadi kalau kita nak cakap secara umum lah untuk orang biasa ni, korang tanya, teknologi apa yang melibatkan IT internet ni? Benda-benda semudah daripada handphone kita, sampailah ke tablet, sampailah ke PC, sampailah even sekarang kalau kita tengok macam uh, kata apa, TV tu sendiri ada internet tu pun, benda-benda macam tu. Nah, Jadi dia merangkumi semua. Jadi daripada situ tu sekarang kalau kita tengok, kalau dulu ni, kita lebih kepada perkakasan kan? Masa zaman-zaman kita lebih pada nak beli komputer, lebih pada nak orang kata apa, nak set up komputer dan sebagainya. Kita tak kisah pasal perkataan komunikasi ni. Ha, tapi macam yang tuan kata tadi lah, sekarang ni orang lebih kisah kepada komunikasi tu. Yang orang tahu apa saja barang yang dia beli mesti ada internet. Kalau dulu orang beli komputer dia tak semestinya ada internet kan. Ha, jadi sekarang ni kadang-kadang saya tengok kan, ada setengah orang macam even kalau macam budak-budak apa ke, dia tak faham konsep kalau benda tu tak ada internet. Ha, tu dia. Okay, kalau ha, so, berbalik kepada internet tu, itu yang bila dia tanya tentang plan-plan orang kata apa, Plan-plan internet lah kalau kita boleh kata kan. Jadi kalau saya boleh cakap secara umum dulu dekat Malaysia ni biasanya dia ada tiga lah, tiga atau empat kategori yang umum lah. So yang biasa kita dengar ni yang selalunya ramai orang pakai tu yang kita panggil cellular broadband tu lah. Yang itu di mana internet yang kita dapat kat telefon tu. Okay, itu satu satu kategori. so dia punya pemain dalam tu tu ramailah lah contohnya Cellcom, Maxis, Digi, Mobile dan sebagainya. Okay, itu kita panggil wireless internet ataupun cellular broadband lah. Itu satu. Lepas tu kalau zaman-zaman dulu sikit kita mula dengan benda-benda yang ingat lah. macam apa ni kita jaring ke apa yang kita dal model yang bunyi tino ni not nah, ha tu kan. Ah ha, ah, tu yang kita zaman dulu kan. So teknologi pada situ bila sampai sekarang itu kita kata lebih kepada wired internet lah ataupun orang kata kalau setengah orang panggil copper internet dan sebagainya kan. So mungkin yang, nak... yang kita apa cabut wire telefon dulu, ah. dulu. <laughs> oh. zaman-zaman dulu kan. Jadi kalau asal kalau saya nak cerita secara basic lah kita tak payah sentuh teknikal. Dia konsep dia macam nak menggunakan line telefon tu untuk nak mendapatkan sambungan internet. Ah ya ada macam itulah. Tapi ha. benda tu tu dia dah upgrade banyak kali banyak kali sampai sekarang. Jadi, okay. kalau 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 boleh saya tanya yang dulu kalau kita cabut wifi fiber rumah tu kelajuan ha. internet dia sebenarnya berapa dulu tu? Tak tak dengar tuan apa dia tu? Kelajuan kelajuan internet tu masa kita cabut wifi fiber rumah Oi. tu. <laughs> masa dulu okey. Dia kalau tak silap saya masa mula-mula tu dia yang panggil modem yang untuk dial up ni dia 33 kilobit per second. kilobit Lepas tu yang, oh, yang biasa. Betul -betul. Lepas tu dia upgrade sikit lah sampai ke 56 kilobit per second. 56 waktu uh. tu kira habis laju lah. <laughs> Tapi Ay, kan dulu, saya dulu tak rasa. Tak rasa Bulu, betul, betul. Dia, dulu, dia tak rasa sangat laju ke pelan janji ada. Saya boleh cerita satu benda. Saya ingat dulu. Saya pernah nak buka satu macam website yang ada gambar penuh macam background kan? Nak download background untuk desktop. Ha. Nak buka benda tu pakai yang 56 tu. Saya boleh buka kat komputer browser yang lama dulu. Yang internet explorer dulu-dulu pergi mandi, mak bagi makan semua apa, tengok TV, balik dekat komputer baru separuh habis. Nak oh, <laughs> lambat tak lambatnya. Itulah. Baik, uh, uh, mungkin uh, tuan boleh apa beza dia eh uh, hmm. perbezaan uh, selular copper ni dan ya, sekarang kita dah ada uh, apa fiber optik kan uh. yang yang dah tanam bawah tu apa, apa apa perbezaan antara kesemua ni. Okey, kalau kita nak, dia ada banyak beberapa perbezaan lah. Okay, kalau mula-mula sekali saya ambil daripada segi perbezaan medium fizikal tu sendiri kan. Okay, kalau kita bercakap tentang cellular broadband ataupun wireless broadband internet ni, benda tu dia menggunakan teknologi wireless. Ha, yang tu yang kita nampak, oh, telefon, ya. mobile, handphone dan sebagainya. Kalau bila kita kata copper tu, copper ataupun tembaga ni sebenarnya saya pegang kabel ni lah. Dia sebenarnya merujuk kepada benda yang ada dalam kabel ni. So bila kita potong kabel ni dalam tu dibuat daripada tembaga. Ha, jadi apa saja yang disambung dengan kabel ni lah yang dia kata copper tu. Sama lah juga macam lain telefon dan sebagainya. Jadi pada waktu dulu, -dulu ha, jadi kabel ni bila nak ikutkan zaman dulu-dulu tu fiber optik semua ni masa susah nak buat dia mahal lah. Tapi zaman dah berubah maka wujudlah benda fiber optik. Okay, jadi kalau saya bezakan antara tiga, wireless tu dia tak menggunakan sebarang medium. Maksudnya dia wireless. Itu kan? tu satu. Kalau yang copper ni, dia menghantar dan menerima data tu menggunakan tembaga tu, ataupun dengan kata electrical impulse tu. Jadi dia memerlukan medium electrical. Kalau fiber optik pula, dia hantar data tu menggunakan cahaya. Sebab dalam kabel tu, dia ada gantian fiber tu, kita tembak cahaya dalam tu. Okay, itu daripada segi medium. Daripada segi kata internet dekat rumah pula, kalau senang orang nak faham, kalau kita duduk jalan mata pakai handphone, kita pakai wireless cellular broadband tu, itu biasa. Lepas tu kalau kawasan-kawasan yang umum biasa ni kita duk pakai kopi internet tu yang kita duk pakai macam streaming dan sebagainya kan. Lepas tu kawasan-kawasan yang dah di-upgrade dia pakai fiber optik. Ha, jadi benda macam tu apa yang maksud dia? Fiber optik tu dengan kata lain dia lebih laju, lebih elok teknologi yang baru macam tu. Jadi kalau kita nak tengok internet yang sampai 1 gig lah apa dekat rumah ha tu dia pakai fiber optik lah. Ha, jadi itu perbezaan dia antara lah contoh yang paling basic lah. Itulah. Saya pun dah, dah lama tak dengar perkataan streaming tu. Rasa Uh, dah, eh boleh kata lama jugak dah betul sekarang betul betul tapi ada lagi dah. ada lagi <laughs> masih ada lagi <laughs> okey baik tuan jelah kita kita tahu ialah masalah yang dilalui oleh ibu apa sekarang anak PPR walaupun dah gunakan uh, wifi yang hmm. boleh kata laju dekat rumah dia yang hmm. 100 BPS tapi lah anak ada lima semua semua ada kelas pula sebentar Uh, jadi apa yang menyebabkan line tu jadi slow walaupun dia dah ambil apa orang kata dia dia dah bayar package yang paling tinggi ni 200 bulan hmm. tetap, apa sebab dia tetap perlahan uh, dari segi uh, line dia tu okey dia contoh je kalau macam apa yang tuan kata tadi katakanlah dia menggunakan orang kata benda-benda macam cellular broadband contohnya plan daripada DJ atau MACC, kan maksudnya dia tak ada sambungan kabel yang fizikal kat rumah ni Okey jadi walaupun kita tengok dekat dalam telefon tu dia tulis kelajuan mungkin dalam 40 megabit per second nampak macam laju kan tapi bila kita dok buat benda-benda macam PDPR ke apa ke bila dia memerlukan benda yang stream data yang tinggi macam video kita dok buat macam ni kalau seorang buat tak apa tapi kalau anak pun dok buat ayah pun dok buat mak pun dok tengok YouTube ah adik dok tengok Netflix dan sebagainya benda-benda macam tu dia akan membebankan penggunaan data tu itu yang menyebabkan dia jadi slow down bottleneck tu sebab tu kalau anda pasal hmm. bila nak buat PDPR ni kan kadang-kadang kita akan suruh kalau yang mana data terhad tu kita suruh semua orang lain tutup benda dah buat PDPR saja. Ha. Itu satu. Lepas tu tak yang benda yang paling teruk adalah kalau kita pakai wireless connectivity macam 4G semua ni, kalau kita duduk dekat kawasan yang ada ramai orang, contohnya kalau masa waktu bekerja kata kelas siang hari orang bekerja. Jadi orang tak ramai dekat kawasan tu, kita rasa oh lajunya internet alhamdulillah. Tapi bila sampai orang dah balik kerja, pukul 6 pukul 7 sampai 12 malam semua orang pakai internet dia slow lah, semua orang share infrastruktur tu untuk mendapatkan sambungan internet tu antara hmm, cerita dia betul, sebab kalau, kalau boleh saya kongsikan tahun, adalah beberapa tahun yang lepas saya menghadiri satu himpunan uh, yang besar lah di, di Malaysia hmm. Hmm. Uh, ketika dalam himpunan yang ramai-ramai boleh kata 100 ribu orang datang tu line internet boleh tak ada, dia, dia revolusi tu kosong betul itu, itu macam tuan cakap tu lah, sebab, sebab ramai sangat kan eh betul sama sama hmm. macam kita pakai wifi dekat rumah kalau dia terlalu tak payah kata 4G lah kalau wifi yang biasa tu pun terlalu ramai orang pakai pun dia akan menyebabkan wifi itu slow tu kadang-kadang kita tengok signal penuh tapi internet macam tak ada ha itulah antara Aha, yang betul lah antara jadi ha samalah macam telefon okey baik ya yeah. ha kita kita nak beralih kepada ialah kita kita biasa kita, kita sebut modem hmm. tapi uh, dia ada modem ada apa router wifi yang mesh tu tetapi Hmm. ramai orang tak tahu sebenarnya apa fungsi modem tu dan bagaimana modem tu berfungsi dan saya nak tanya juga, saya ada beli satu hmm. yalah saya jumpa kat Shopee, modem wifi ha. modified masuk sim card tu Aha. saya boleh kata daripada unlimited, bila jadi unlimited tu betul ke benda ni berfungsi Okay, jadi kalau macam tuan tanya tadi kan, apakah perbezaan dia selalu lah, macam ramai orang tanya apakah dia modem, apakah dia router, apakah dia wifi router dan sebagainya kan Okay, kita mula satu-satu yang basic dulu. Sebenarnya modem tu perkataannya adalah modulator dan demodulator. Kalau nak faham modem ni, kalau zaman-zaman dulu, senang je. Kan tadi kita sembang pasal internet daripada telefon tu kan yang dal kan? So, telefon kita ni, dia sorry, internet komputer kita ni lah. Dia menghantar data. Tapi bila dia nak hantar masuk ke dalam telefon tu, dia kena hantar daripada segi analog punya signal tu. Jadi modem ni kerja dia adalah menukar bentuk data tu. Daripada data pergi analog, analog pergi data tu asal dia. Sama lah juga kalau kita pakai fiber optik, kita data tu dalam bentuk digital tapi benda tu dihantar dalam bentuk cahaya. Dia kena tukar. Tu hmm. kerja modem. Router hmm. tu pula, saya kalau nak ikutkan alat router ni, kalau kita saya cakap secara basic lah, kerja dia adalah menghantar berdata dan menerima data. Ha, macam saya kata, saya nak pergi Google. Ha, router tu carilah. Macam mana nak pergi Google? So dia hantar kat Google tu. So bila Google hmm. nak cakap dengan saya, dia kata, oh ni nak cakap orang ni. Dia hantar kat saya pula. Tu kerja router. Ha, lepas tu yang bila kita dok kata macam wifi router dan sebagainya itu sebenarnya apa medium yang ada ada router yang kita cucuk kabel ada router yang kita pakai wifi macam tu zaman sekarang ni semua benda tu digabung jadi satu device dalam tu lah modem dalam tu lah router dalam tu lah wifi dia ha, tu sebab tu dia panggil macam-macam tu antara nama dia tu lah ha, tapi kegunaan dia masing lain-lain lepas tu tadi saya tengok okay. yang tuan kata yang bypass tu macam tu <laughs> ha, ramai orang tanya kan jadi benda tu sebenarnya itulah antara benda ha. yang orang ubat kan dia macam ni pada register VPN service dan sebagainya tapi kadang-kadang jadi kadang-kadang hmm. tak ikut keadaan lah kata, ha. Hmm. Sebab bila bila saya perasan ialah dia, dia kata dia bypass kemudian uh, SIM yang saya guna dekat dalam ni dengan dekat handphone saya yang saya guna hmm. ni sebab tadi ni hmm. ada masalah a line ni kan. Hmm. Uh, package yang sama saya kan? ambil unlimited tapi bila di laptop dia jadi slow hmm. tapi di di handphone dia dia, dia, dia laju pula kan. Betul. Itu uh, saya nak tanya, uh, betul ke benda ni dia berfungsi? Mana, macam macam mana dia boleh bypasskan kepada ada uh, hotspot tu boleh jadi, boleh jadi unlimited tu? Uh, okay, saya tak boleh nak cerita secara spesifik lah sebab lagi kalau geng MCMC nampak kata oh kena budak-budak ni. <laughs> okay, tapi secara umum lah kalau kita nak kata daripada segi ilmu tu antara apa yang benda ni buat ni adalah dia meng, kata apa, dia bypass restriction quota yang ditetapkan oleh pihak telco tu. Itu apa yang dia buat. Jadi antara benda yang dia pakai contohnya dia kata penggunaan VPN dan sebagainya. Jadi benda tu tu yang membantu untuk kata contohlah dia kata data kita sekarang sampai 5 gb lepas tu habis 5 gb Jadi benda yang dia buat ni macam menggunakan servis sebagainya ni dia membolehkan kita terus guna selepas 5 gb contohnya ataupun daripada segi kelajuan macam dia kata saya dapat 15 gigabit 15 megabit per second kelajuan macam tu. Kalau nak lebih lagi kan kita kena bayar lebih kan jadi benda yang buat ni akan membolehkan kita tak ada restriction yang diletakkan kepada telco tu tapi kadang-kadang benda -kadang, hmm. ni ikut keadaan lah bila kadang-kadang hmm. jadi-jadi tapi bila dah ramai orang pakai pihak telco dah dapat maka dia stop lah benda tu, ha, itulah hmm. orang kata macam hmm. apa ni macam orang kata hack-hack ataupun trik dan sebagainya lah ha, hmm. okay, okay, baik, uh, itu sepatutnya saya rasa tadi sepatutnya uh, saya tak boleh tanya <laughs> Dia pengetahuan umum lah pengetahuan umum. Ha. <laughs> <laughs> <Okay>, baik. <laughs> tuan, uh, sekarang ni orang, orang dah ramai sebut uh, booster internet. Mm -hmm. uh, kalau kalau boleh tuan kongsikan booster internet ni uh, apa apa itu booster internet dan uh, bagaimana dia berfungsi. Okay. Kemudian kalau kalau betul ada dia boleh boostkan internet kita, uh, mm. dia sesuai tak untuk kita gunakan? Okay, Dia biasanya perkataan booster ni, dia kalau betul-betul spesifiknya dia adalah signal booster di mana kita ada kan okey biasanya benda signal booster ni dia spesifik kepada orang yang duk pakai internet melalui 4G dan sebagainya lah. di mana wireless internet tu kan jadi antara isu dia adalah kalau signal tu slow ataupun rendah dan sebagainya benda tu tu dia akan mempengaruhi kelajuan internet tu jadi apa yang orang ni akan buat adalah dia ada alat-alat yang dipanggil signal booster ni yang dia akan menguatkan penerimaan signal tu lepas tu dia amplify kan masuk kat dalam rumah contohnya jadi dia ada, dia, alat tu adalah macam dia ada antena, dia ada antena luar dan antena dalam rumah. Ha, jadi dia akan tarik daripada luar masuk ke dalam rumah. Jadi benda ni asalnya kalau nak ikutkan dulu, dia ada dua jenis. Ada signal booster ni yang mana kata halal lah maksudnya dia memang certified dan di, even dijual oleh pihak telco. Tapi yang menjadi masalah sekarang ni adalah bila orang beli signal booster contohnya daripada Shopee dan Lazada. Okay, kenapa benda tu diharamkan? senang senang je. Bila kita menggunakan signal booster tu, secara umumnya apa yang berlaku adalah Dia akan mengganggu orang lain juga yang menggunakan signal kat tower tu ha, Jadi kalau benda ni tak dikawal, ha, maka dia akan menyebabkan gangguan secara umum lah ha, Itu antara beberapa dia So tujuan tuan, orang pakai baik. signal booster tu, nak bagi signal kuat Untuk nak bagi internet stable ataupun internet lebih laju antara dia hmm. Baik, tuan kita, kita nak kembali kepada ni lah masalah pilihan hmm. ni tuan yelah bukan bukan semua orang duduk di kawasan yang uh, ada apa rangkaian internet capai internet yang tinggi betul untuk yang yang kawasan perumahan dia ni apa capaian internet dia tak tinggi yelah belahan hmm. uh, apa uh, apa apa inisiatif lain yang uh, dia boleh gunakan adakah ada uh, alat ataupun alat tentu yang yang boleh membantu dia untuk stabil uh, apa stabil, stabilkan internet di rumah hmm. tu Okay, kalau macam contohnya kan, kalau macam dia menggunakan internet yang line katakanlah unify dan sebagainya, jadi benda-benda hmm. macam tu tak ada benda lain melainkan kalau kita upgrade kepada line yang lebih contohnya dat, uh, orang kata apa bandwidth yang lagi tinggi. Itu contohlah kan. Tapi biasanya orang yang ada fiber optik ataupun unify dan sebagainya ni dia tak mengadu sebab benda tu konsisten dan stabil. Jadi yang mengadu ni biasanya hmm. kalau orang yang menggunakan 4G ni. Jadi apa yang isu yang selalu berlaku adalah satu macam tadi saya kata, kalau masa tak ada orang, benda tu okey, laju dan sebagainya. Tapi bila dah ramai orang pakai, maka dia slow. Itu satu. Lepas tu yang kedua, kalau dia duduk dekat kawasan-kawasan yang signal tu memang rendah. Kalau kita tengok dalam telefon pun satu bar nak buka, orang kata nak buka website pun slow apa kan. Jadi kalau kita duduk dekat tempat macam tu, kita sebagai user ni sebenarnya tak banyak benda yang boleh dibuat. Melainkan kalau kita boleh minta pihak telco tu pasang satu tower baru pencawang kat situ, itu ha, satu. Tapi antara lah beberapa benda yang boleh diusahakan, macam contohnya, mereka akan cari router yang 4G tu yang mana lebih elok contohnya ada beberapa jenis lah daripada Huawei dan sebagainya model-model tertentu dan kemudian dia akan pasang benda-benda contohnya antena parabolik ha, jadi benda tu tu adalah untuk nak bagi orang kata nak dapatkan signal tu lebih kuat ke modem 4G router tu untuk membelikan internet tu lagi stabil ha, jadi penggunaan parabolik ni dia tak sama macam booster booster tu dia tarik signal dan letak rumah macam tu jadi parabolik ni hanya macam antena yang besar jadi itu salah satu usaha lah kadang-kadang hmm. membantu kadang-kadang tak membantu sangat jadi dia kena cubalah itu antara dia kalau uh, yalah kalau uh, kalau kita tengok di komen Facebook tuan ada ada hmm. yang bertanya brand uh, brand apa brand model apa yang sesuai uh, selain hmm. yang dibekalkan oleh pihak apa pihak syarikat bila kita purchase apa-apa hmm. internet kan hmm. kalau kita kata nak nak tukar yang yang lagi laju brand apa yang tuan boleh suggestkan untuk penonton kita dia kalau okey macam bila kita cakap pasal modem atau router tu dia saya, saya berpanggapan macam benda-benda yang diberi oleh pihak TM ataupun Maxis dan sebagainya hmm. kan sebenarnya kalau kita nak ikutkan apa yang diberikan oleh pihak ISP tu memang dah elok dah tapi macam contohnya hmm. tapi dia dia macam nak katalah benda tu dia guna untuk kalau dianggap macam penggunaan biasa dan jumlah orang tu tak ramai jadi kalau macam rumah tu dah ada ramai orang anak mungkin 3 4 orang masuk ibu dan bapa semua jumlah penduduk dalam rumah tu ramai jadi dia rasa macam internet dah slow apa, maka dia boleh upgrade benda-benda lain. Jadi daripada segi nak upgrade tu sebenarnya kalau nak ikutkan dia ada banyak brand yang ataupun yang ni lah brand lah yang elok-elok. Contohnya daripada D-Link, daripada TP-Link, daripada Asus, daripada banyak macam-macam. Yang membezakan dia adalah satu keupayaan benda tu, yang kedua harga. Ha. Lagi tinggi benda tu maka harga dia makin mahal. Kalau kita tengok daripada segi brand-brand ni biasanya kita tengok daripada kategori yang sama kalau merangkumi brand ni kan harga dia sama ya. ha, lagi tinggi kategori tu semua dalam harga sama lagi tinggi harga sama ha, sebab mereka ikut macam tu ha, tapi kalau nak tanya hmm. mana-mana yang elok memang semua saya, yang kami duk test apa kan Alhamdulillah semua okey semua elok semua elok kalau kena dengan penggunaan dia kalau contoh kalau kita beli mula. macam contohnya wifi router yang katakanlah yang murah tapi kita nak gunakan untuk benda yang berat ha, memang tak boleh lah ah ha, gitu. Mm -hmm. baik, baik. Baik, faham itu. Itu ialah uh, antara keluhan lah apa, Betul. orang kita sekarang. Betul. duduk, uh, ialah lagi-lagi. Ialah, ah, ialah kalau tuan, kalau yang rumah dekat dekat KL ke mana-mana kan banyak kita rumah tinggi. Betul. Uh, ada ada juga masalah-masalah lain kita nak sebab orang, orang biasa kata kalau rumah lagi tinggi, lain lagi laju. Tapi macam mana tu, tuan? Ada ya. yang rumah tinggi ha. pun lain slow tu. Dia kalau macam contohnya biasanya bila kita duduk kat rumah yang bertingkat tinggi ni dia panggil high rise ni kan. Tempat-tempat uh, macam tu, dia biasanya sekarang ni dia ada line sama dengan internet contohnya macam Unify ataupun fiber optik dan sebagainya. Tapi kalau kita tak bernasib baik dan terpaksa menggunakan 4G dan benda-benda yang wireless ni, memang ketinggian dan kedudukan benda tu tu akan mempengaruhi sangatlah signal tu. Itu yang akan menyusahkan kita antara isu-isu isu dia lah. Dan kalau kita bernasib baik menghala ke tower tu, okey Alhamdulillah lah. <laughs> Itu-itu-itu <ti> ah. kira lah kan untuk dia. Betul. Kalau, kalau, kita boleh lah kadang-kadang tak boleh buat apa, -apa lah antara satu kan hmm, baik, baik tuan, uh, saya juga nak tanyakan pada tuan uh, Okay, uh, saya hmm. pernah tengok ada ada di instagram saya rasa ada hmm. uh, oh media saya rasa, oh media pernah tunjuk satu alat yang bila dia letak satu barang uh, satu alat yang untuk connect dengan wifi bila dia letak dekat atas tu rumah dia tingkat atas coverage mm -hmm. tu lagi lagi besar tu itu menggunakan apa tuan coverage lagi besar maksudnya coverage wifi tu ke yang itu ah uh, coverage wifi tu Okay, jadi biasa kalau saya rasa apa yang kalau Omedia media tunjuk maksudnya benda tu mungkin alat-alat yang orang kata beli untuk untuk consumer kan jadi mungkin saya mm -hmm. assume kalau nak melewaskan coverage ni biasanya orang pakai wifi extender ataupun mesh wifi dan sebagainya. Mm -hmm. Jadi contoh kan, kalau saya pakai, katakanlah saya pakai Unify sekarang ni, saya gunakan dia punya wireless router yang dia bagi. Jadi kalau saya duduk di hmm. satu unit tu, kalau rumah saya katakanlah ada beberapa bilik dan sebagainya, kalau saya masuk bilik tidur, mungkin signal wifi saya tu rendah. Jadi untuk nak meluaskan hmm. coverage wifi tu, tu yang kita guna benda-benda macam wireless extender ataupun mesh router dan sebagainya, mesh wifi tu lah. Ha. Itu mungkin Jadi, saya rasa benda tu lah kot. Saya pun tanya, memang ha. uh, ada tempat yang memang ada boleh covering dia besar coverage besar kalau kita merujuk kepada wireless internet wifi tu boleh dibesarkan kalau kita nak merujuk oh, kepada boleh. 4G internet tak boleh lah ha oh okey sebab uh, saya tengok ada ada package-package package yang dia yalah disi bangunan-bangunan kerajaan ataupun bangunan-bangunan pejabat mm -hmm. uh, dia dia punya apa wifi dia tu besar satu satu pejabat boleh boleh kenal ok faham betul gunakan satu tu kan betul mm hmm baik mungkin tu mungkin yang yang terakhirlah tu untuk mm -hmm. untuk perbincangan kita pada petang ni boleh? Uh, mungkin tuan boleh tinggalkan uh, sedikit uh, nasihat ataupun apa-apa uh, penasihat nasihat untuk pelajar-pelajar kita tuan yang hmm. yang yang apa menghadapi masalah bukan setakat pelajar sekolah rendah ataupun sekolah menengah, pelajar-pelajar hmm. universiti pun sama tuan. Okay. Uh, yang menghadapi masalah internet ni mungkin uh, ada tips ataupun trik lain yang yang boleh membantu mereka untuk uh, mendapatkan internet dengan kos yang lebih uh, rendah jelah hmm. uh, apa, apa, apa kita maklum mereka ni pelajar yang yang mungkin tak ada pendapatan yang yang apa yang kukuh ataupun tak ada dari segi kewangan apa-apa hmm. cara lain yang boleh membantu mereka untuk dapatkan cepat internet kalau Okay saya dah terlupa sebab kalau tak silap saya dulu dia ada beberapa plan ataupun package ni yang dia memang khaskan untuk pelajar dan juga cikgu tapi saya tak ingat nama dia tu apa. Jadi kalau kita nak bandingkan daripada segi plan internet untuk konsumer biasa macam untuk yang kita boleh beli kat biasa-biasa -biasa ni harga dia tu adalah jauh lebih murah lah sebab dia memang khusus daripada mm -hmm. tu. Tapi mungkin daripada segi penggunaan tu dia ada benda yang dia limitkan daripada benda-benda lain macam contoh mainan-mainan ni tak lebih tapi benda untuk PDPR tu ada saya tak ingat nama dia tu apa jadi mungkin boleh cari benda tu untuk kalau nak dapatkan pelan yang lagi murah yang itu satulah okey lepas tu kalau selalunya orang tanya saya kan kalau dia menggunakan 4G apa benda yang dia boleh buat secara halal lah untuk nak melajukan itu saya kata kita sebagai user ni tak banyak sangat benda boleh buat melainkan kita nak upgrade yeah. Hmm. router ke, ke apa ke kan benda-benda macam tu hmm. tapi antara salah satu benda yang saya boleh nasihatkan kan sebab ada orang tanya macam ni pelan apa yang elok dekat kawasan rumah saya cara nak cara nak cuba dia senang kan? ya? kita pergi beli semua sim card sim card yang prepaid tu contohnya daripada Digi, hmm. U Mobile, Maxi dan sebagainya semua beli beli sim card yang murah-murah tu lepas tu cuba internet tu dulu sekejap dekat situ tengok yang mana yang okey bila dah jumpa hmm. yang okey tu baru kita gunakan yang tu. Sebab itu sebab kalau selain benda tu tak ada cara lain untuk nak test ha, tapi hmm. daripada segi kalau nak kata macam mana nak melajukan lagi apa macam saya kata tadi lah paling kuat mungkin boleh upgrade device-device tertentu tu untuk yang lebih elok letak external okay. antenna dan sebagainya tapi kalau benda tu pun dia memakan kos kan. Jadi kalau macam orang yang ada kekangan kos, susah juga nak benda macam tu. Ha, jadi itulah antara beberapa yang boleh dibuat kan. Ha, mungkin saya boleh kongsilah uh, kita boleh guna sekarang hmm. ada jendela. Ah uh, ha, betul. jendela dogman maksudnya kita boleh kita boleh check uh, coverage tempat tu kan mana betul. apa mana sim yang yang dia tinggi. Betul. Tuan, yalah saya saya terlupa yang terakhir. Uh, betul ke syarikat syarikat telefon ni yang yang menawarkan package unlimited ni mm -hmm. yang ada tawarkan 3 Mbps 5 mm. Mbps betul ke kelajuan dia tu? Eh um, memang betul 35 Mbps ni dengan okay. package unlimited. Kalau saya tengoklah berdasarkan testing yang dibuat, kalau contohlah dia kata saya bayar RM10 untuk dapat 3 megabit per second contohnya mm -hmm. bila kita test tu kebanyakan masanya memang akan dapat 3 megabit per second tu. Tapi yang saya rasa mungkin yang menjadi isu yang ramai orang duk, duk persoalkan ni adalah daripada segi perkataan yang fair usage policy tu. Ha, benda tu ah, yang betul. timbul. Ha. Jadi betul. kalau kita tengok, dulu pernah ada orang komplain sampai ke peringkat MCMC sampai orang kata nak ambil tindakan undang-undang dan sebagainya kan. Jadi apa yang berlaku tu adalah, contohlah kan. Mungkin satu-satu telco ni dia kata, okay plan ni unlimited internet dia punya kota adalah sampai katakanlah 50 gigabyte. Kita boleh pakai nak buat apa sampai 50 gigabyte pada harga RM30. Jadi apa yang berlaku salah satu contoh yang masa fair usage policy punya isu ni adalah bila saya pakai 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 katakanlah saya download benda ke saya buka YouTube ke apa ke bila data saya tu dah guna contohnya sampai 3 gigabyte ataupun 5 gigabyte dia kata dia bagi message kat kita dia kata okey kita dah sampai ke fair usage policy jadi kelajuan internet kita tu salah satunya rendah no. kan. <laughs> hmm. <laughs> jadi betul. ramai orang marah yang tu lah. ha. ha itu. itu sebab yalah saya, saya, pernah sekali gunakan uh, SIM uh, SIM warna merah tu. Mhm. Uh, dia, dia keluar mesej tu lah saya, saya kata kata uh, unlimited kan. Betul. Jadi, <laughs> jadi benda ni memang isu yang besar lah. Ha bila chat <laughs> dekat, dekat YouTube dekat Twitter orang kata oh ada isu kan. uh, yalah kat sebab sebab saya rasa uh, mungkin syarikat Telco perlu lebih jelas kan, kan? Uh, betul lebih jelas uh, untuk uh, keluarkan iklan-iklan package mungkin kena betul. macam tu apa kitaulah kena kena nyatakan ada ada berapa gig uh, internet dia mm sebab yang isu dia Biasalah. bukan apa, apa kalau kita nampak ha. dia jelas dia iklankan elok-elok dia ha. bila orang nak beli tu dah faham okay tu itu limitation dia tak apa sebab bila dia ha, ter tu macam fine print yang kalau orang tak klik tak baca dia tu yang menyebabkan orang rasa macam tertipu ha. sikit kan? ah ha. ha. gitulah betul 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 tu baik Uh, insyaallah uh, kita kita nak bertemu lagi dengan uh, tuan Adil Hidayat ataupun pendakwah teknologi kita pada minggu hadapan dan saya kira hari ini uh, sebagai uh, permulaannya banyaklah yang yang saya sendiri ataupun penonton-penonton kita ni eh uh, dapat daripada tuan Adil ilmu-ilmu macam ni susah nak kan? susah sebab susah untuk kita dapatkan uh, secara uh, satu lagi secara percuma Uh, dan inilah tuan pun sudi untuk kongsikan ilmu kepada penonton-penonton kita pada hari ini baik tuan uh, saya uh, dari pihak uh, TV Sofa dan Yasan Sofa mengucapkan uh, jutaan terima kasih kepada uh, tuan Adi Hidayat ataupun pembawa jelonti mm -hmm. uh, kerana sudi bersama pada hari ini insyaallah kita bertemu lagi minggu hadapan dan saya doakan uh, sebelum uh, 31 Ogos esok uh, subscriber mm. tuan mencapai 100000 uh, subscriber pada malam ini insyaallah Alhamdulillah insyaallah terima kasih banyak-banyak atas doa tu. <laughs> Amin lah kita. Lah. Okey. Uh, saya mengucapkan uh, selamat menyambut hari kemerdekaan yang ke-64 buat uh, negara kita Malaysia. Uh, panjang umur kita jumpa lagi wabillahi taufik wal hidayah wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh.